Okay, Assalamualaikum semua. Selamat datang ke Homework Pictures. Saya dah halfway buka ni. So, ni adalah Tamiya Fast Attack. Dia punya macam army design lah. So, hari ni saya nak makeover dia. Sebab saya beli ni second hand. So, sini dah ada yang dah bercalar, ada yang ni okay. Kita buka dia sekarang.